Hi guys, saya Abang Ash and welcome back to my channel. So bagi korang yang tengah nak cari phone bawah 700, lepas tu nak ada screen AMOLED, dual speaker, fast charging dan ada bateri yang besar, hari ni kat tangan aku ni ada sebuah smartphone yang baru je masuk kat market Malaysia, iaitu Redmi Note 14. Redmi Note 14 series kali ni dia ada masuk 4 model baru, iaitu Note 14 Pro Plus 5G, Note 14 Pro 5G, Note 14 5G dan Note 14 4G. Kat tangan aku ni adalah Redmi Note 14 4G yang jual dengan harga Rm699, dan kali ni Redmi pun ada bagi free Smartband 9 yang berharga RM129. Jadi jom kita tengok apa yang best dekat Redmi Note 14 4G ni. Kalau dari segi rekaan kotak, kat depan dia ada satu phone yang nampak macam iPhone. Lepas tu kat phone ni dia dah support NFC dah. Okey, mantap. And then dia ada 108MP untuk kamera dengan bateri 5500 yang sangat besar. Lepas tu masa buka tu korang akan dapat SIM ejector tools, user manual dan warranty card, casing, phone, yang ni kita akan tengok gantian, kabel Type A to Type C dan satu charger 2 pin 33W. So tu je yang korang akan dapat. Untuk rekaan phone ni dia ada design kamera yang nampak macam iPhone, tapi ini adalah iPhone brand Redmi dan bukannya iPhone brand Apple. Untuk cover dia adalah jenis yang plastik. Lepas tu permukaan dia adalah jenis yang frosty lah. Jadi masa pegang phone ni memang rasa sedap. Sebab phone ni dia tak lekat kesan jari jari dan ada IP54 yang boleh tahan air dan debu. Kat sebelah kanan ada volume dan power button. Kat bawah pula dia ada SIM slot, mic, USB-C dan speaker. Lepas tu SIM yang dia guna adalah jenis yang hybrid. Kat sebelah kiri pula tiada sebarang button. Kat atas pula dia ada 3.5mm audio jack, speaker, IR blaster dan satu mic. Bergerak ke bahagian depan, phone ni didatangkan dengan skrin bersaiz 6.67 inci guna skrin AMOLED. Jadi nak gunakan dia untuk layar movie ke scroll social media tu, skrin dia memang nampak cantik dan terang. Lepas tu refresh rate yang dia guna adalah jenis yang 120Hz. Dan kali ni skrin dia juga didatangkan dengan Corning Gorilla Glass 5 yang tahan lasak. Cuma dia tak ada dapat 5 star certification daripada SGS lah. Jadi kalau korang nak campak phone tu, phone ni memang tak sesuai lah digunakan untuk campak-campak. Untuk UI dia pula, phone ni didatangkan dengan Xiaomi HyperOS based on Android 14. Dan so far dah lama tak dengar orang komplain yang HyperOS ni dia banyak bugs. So untuk OS kali ni memang mantap. Lepas tu kat dalam dia ada function NFC, ada memory extension, second space, heart rate dan ada OTG support. Cuma yang sayangnya dia tak support AI eraser. Jadi kalau korang nak phone yang ada AI eraser, korang kena belilah Redmi Note 14 Pro Plus yang ada AI eraser itu. Untuk bateri dia pula, phone ni didatangkan dengan bateri 5500 yang sangat besar. Jadi kali ni Redmi dah tambah bateri dia lebih besar dekat 10%. Cuma charging speed dia masih maintain dekat 33W aja. Tapi charging tu dah kira cukup laju untuk kegunaan harian itu. Untuk chipset dia pula, phone ni didatangkan dengan chipset MediaTek Helio G99 Ultra. Jadi nak gunakan dia untuk kerja harian ke gaming tu, Antutu score dia biasanya akan dapat sekitar 400 lebih. Jadi nak main PUBG, Mobile Legends dan HOK tu memang tak ada masalah. Cuma gaming performance dia saya belum test lagi. Jadi saya akan review lebih details kalau sempat. Untuk kamera dia pula, phone ni dia guna kamera 108MP untuk main kamera, 2MP untuk macro, 2MP untuk depth sensor dan 20MP untuk kamera depan. So untuk function kamera dia ada Pro Mode, Document, Video, Photo, Portrait, Night Mode dengan 108MP untuk high res lah. Okay, ada Slow Mo, Dual Video, Time Lapse dengan Long Exposure lah. Jadi nak gunakan dia untuk kerja harian tu, I rasa memang cukup ok lah. Dan ini adalah sedikit sampel-sampel gambar yang saya ambil guna Redmi Note 14 4G ni. So, overall berbaloi ke phone ni? Actually bagi saya memang cukup berbaloi sebab kalau kita beli sekarang kan, kita akan dapat satu free Smartband 9 yang berharga RM129. Jadi kalau kita tolak harga Smartband tu, harga dia lebih kurang dalam 500 lebih aja. Cuma yang sayangnya dengan harga ni dia tak ada 5G aja. Tapi korang still akan dapat screen AMOLED yang jarang korang akan dapat pada harga 500 lebih. So korang rasa macam mana? Adakah phone ni berbaloi atau tidak? Komen dan share sikit apa pendapat korang tentang phone ni.
So kalau korang berminat untuk beli phone ni, aku dah sharekan link dia dekat bawah description sana. Dan coming soon saya pun akan review phone terbaik untuk segmen budget. So kalau korang nak tahu apa phone tu, korang kena subscribe lah channel ini dan tekan butang loceng. So saya rasa itu saja untuk video hari ni. Kalau suka video ni, jangan lupa tekan butang like, share, komen dan subscribe ya. Bye bye and see you in the next video.